5 fakta menarik tentang haiwan taman 25. 2 daripada 4 haiwan memakan semut. Taman 2 ialah 2 daripada 4 spesies mamalia pemakan semut di dunia. Terdapat 2 jenis haiwan ini, iaitu Taman 2 Utara dan Taman 2 Selatan. Mereka adalah mamalia bersaiz sederhana dengan muncung mulutnya seperti haiwan yang kita kenali, iaitu tenggiling, dan ia mempunyai ekor yang panjang. Tetapi jika hendak membezakan kedua-dua jenis Taman 2 boleh menjadi sangat sukar. Kedua-duanya berwarna coklat kekuningan dengan corak seperti jaket hitam. Saiz mereka juga tidak jauh berbeza. Menurut halaman Britannica, Taman 2 adalah kira-kira 1.2 meter panjang. Anda boleh menemui Taman 2 Utara dari utara Meksiko ke barat Laut Amerika Selatan, manakala Taman 2 Selatan berada di Kepulauan Trinidad hingga utara Argentina. Di habitat hutan mereka, Taman 2 sering ditemui berhampiran.